kau bawa aku apa? Penghinaan tu. Kabaran. Oh. Aduh. Baik man, baik man. Tuan, good try, good try. Hey, hey. Posisi balik. Kita rapat. Amel dengar ni. Hey. Hey, tengok. Terima kasih. Tengok. Tengok dia. Iman, pergi. Baik ni. Minta wizard.
bola. Tempat. Great, man.
Ais banana. Hei, buki ya. Ref. Asik, main last. Baik. Abisa. Kejar Ren. Ya. Ha? Ada orang kacau you ah. Bengkak. Bengkaklah. Lepas bang. Keting ah. Lepas kat dia tisu. Keting kat dia tu dekat luar. Kau jadilah macam kepala dia. Lepas kau lah. Sekali. Come on. Come on, Miss. Kemarin. Pergi mah baik man. Ryan,
belakang. Eh, duduk. Eh, ambil masa. Last minute. Duduk. Dengar. Bertenang, ambil masa. Last minute. Shooting terus. Nak tengok shooting terus. Bola bawah. Shooting terus. Marking.